Persepsi songsang tentang kadar jenayah kita mengakibatkan wujud tanggapan salah sehingga menghasilkan stigma di kalangan orang ramai. Negeri-negeri pantai timur sering dilabel sebagai lubuk jenayah, sementara negeri-negeri di pantai barat semenanjung Malaysia didakwa lebih selamat. Semua kesimpulan ini dibuat atas persepsi semata-mata. Jika kita mengambil kira statistik dan penyelidikan, tahukah anda negeri manakah yang dikategorikan paling selamat di Malaysia? Berikut adalah hasil keputusan yang merungkai negeri mana paling selamat dan yang mana paling tinggi kadar jenayahnya bagi negara Malaysia. Setiap tahun, indeks nisbah kadar jenayah di negara kita diukur dengan mengambil kira statistik kes jenayah yang dilaporkan dibandingkan dengan jumlah populasi penduduk setiap negeri. Indeks nisbah kadar jenayah di negara kita mengambil kira beberapa kategori jenayah utama yang dibahagikan kepada dua, iaitu jenayah keganasan yang merangkumi bunuh, rogol, rompakan dan mencederakan orang lain. Kategori kedua pula adalah jenayah melibatkan harta benda, melibatkan perbuatan seperti pecah masuk rumah, kecurian kenderaan, ragut dan kecurian lain. Secara keseluruhan, indeks nisbah kadar jenayah Malaysia menampakkan penurunan 21.4% berbanding tahun 2020 dengan majoriti jenis jenayah mencatatkan penurunan. Rompakan mengalami penurunan 24.7% bagi kategori jenayah keganasan dan kecurian kenderaan turun lebih 30% bagi kategori jenayah harta benda. Pada 2019, Malaysia mencatatkan indeks nisbah jenayah pada angka 256.6 kes bagi setiap 100,000 orang penduduk. Indeks kita bagi tahun 2017 dicatatkan pada kadar 309.7 kes bagi setiap 100,000 orang penduduk. Mengikut statistik indeks nisbah jenayah setiap 100,000 orang penduduk mengikut negeri pada 2019. Dalam laporan yang dibuat, 7 negeri mencatatkan kadar jenayah melebihi purata negara kita. Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya menduduki tempat pertama mencatatkan kadar lebih 2 kali ganda berbanding purata dengan nisbah 592.3 kes berbanding 100,000 orang. Selangor duduk di tempat kedua dengan nisbah 304.3. Negeri Sembilan di tempat ketiga dengan nisbah 295.4 kes. Pulau Pinang 295 kes, Melaka 275.9, Johor 262.4. Dan terakhir sekali Kedah memenuhkan senarai 6 teratas dengan nisbah 258.3 kes. Walaupun negeri-negeri ini mencatatkan kadar indeks lebih tinggi berbanding purata, secara keseluruhannya, angka yang dicatatkan menurun berbanding tahun sebelumnya. Negeri mana paling rendah kadar jenayahnya di Malaysia? Negeri yang layak dinobatkan sebagai negeri paling selamat adalah negeri Sabah yang hanya mencatatkan indeks nisbah jenayah pada tahap 143.5 berbanding 100,000 populasi.
Terengganu menjadi negeri nombor 2 paling selamat dengan nisbah jenayah 150.3, diikuti Kelantan 188.2, Pahang 195.7, Perak 195.8. Perlis 207.5 dan Sarawak menutup senarai ini dengan kadar 214.6. Statistik yang dilaporkan ini melalui dapatan yang dibentangkan oleh Jabatan Statistik Malaysia diharap dapat memperjelaskan dengan lebih baik berkenaan kadar jenayah di negara kita. Kejadian jenayah memang akan berlaku tanpa mengira negeri, tetapi tidak dapat dinafikan faktor sosial dan persekitaran banyak menyumbang kepada punca kenapa sesuatu jenayah itu berlaku. Adalah mustahil untuk sesuatu kawasan dapat mencatatkan kadar jenayah sifar, tetapi kita sebagai sebuah masyarakat harus menggambling tenaga bagi memastikan perbuatan-perbuatan jenayah baik dalam bentuk keganasan atau kerosakan harta benda dapat dikawal dan dibanteras.